Kalau kita tengok potret-potret lama kerabat di Raja Eropah kan, dari abad ke-17 atau 18 apa yang kita nampak? Mesti kemewahan kan? Rambut palsu putih yang besar tu, muka putih melepak, baju sutera yang wow, nampak gah, memang imej keagungan dan status. Tapi kan, di sebalik semua tu ada satu realiti yang hmm, jauh berbeza. Realiti yang tak berapa wangi sebenarnya. So, persoalannya sekarang, kenapa rupa diorang macam tu? kenapa gaya yang spesifik sangat? Adakah sebab fashion je? Atau ada benda lain yang lebih dalam sesuatu yang diorang cuba sorokkan? Jom kita kupas satu-satu ilusi ni. Okey, kita mulakan dengan benda yang paling ketara sekali. Rambut palsu atau wig besar yang penuh dengan bedak tu. Nampak macam fashion kan? Tapi sebenarnya, ia bukan setakat aksesori. Ia adalah penyelesaian untuk satu masalah yang hu sangat serius dan memalukan waktu tu. Sebenarnya kan, ada dua sebab utama kenapa rambut palsu ni jadi popular gila dan sebab-sebab ni agak uh, menggelikan sikit. Satu, untuk sorokkan kesan penyakit yang teruk dan dua, untuk selesaikan masalah serangga perosak yang berleluasa. Ya, serangga. Macam ni, pada hujung abad ke-16, wabak sifilis tengah merebak teruk ke Eropah. Dan salah satu kesan sampingan dia yang paling nampak ialah rambut gugur dengan teruk, kepala jadi botak bertompok-tompok, siap ada kudis yang hodoh pula tu. Waktu tu, kalau kepala botak, orang terus cop awak sakit. Memang satu benda yang sangat memalukan. Jadi apa cara terbaik nak tutup semua ni? Pakai rambut palsu lah. Ha, dan pak ni yang best. Bila Raja Louis ke-14 dari Perancis tu mula botak masa muda, dia pun start pakai rambut palsu yang besar-besar, yang gah, nak jaga imej dia sebagai raja sepupu dia, Raja Charles II dari England pun ikut juga. Bila dah raja yang pakai, apa lagi? Semua bangsawan pun pakai-pakai ikutlah. Tiba-tiba je, benda yang asalnya untuk tutup malu dah jadi simbol kekayaan dan kuasa. Selain sifilis, ada satu lagi masalah besar. Kutu. Ya, kutu kepala. Sebab tahap kebersihan dulu memang teruk. Jadi, apa orang kaya buat? Ha, ni penyelesaian diorang. Cukur kepala sampai licin. Betul, sampai botak. Ini cara nak halang kutu dari bersarang kat rambut betul diorang. Kalau wig tu pula yang kena kutu. Senang cerita. Hantar je kat tukang buat wig. Nanti dia rebus dan bersihkan. Kan senang? Jauh lagi mudah daripada nak rawat kepala sendiri. Okey, bab rambut dah selesai. Sekarang jom kita tengok bahagian muka pula. Solekan muka putih yang tebal gila tu. Ha, itu pun sebenarnya satu topeng juga. Dan sama pentingnya macam wig tadi. Kenapa pakai bedak putih tebal macam tu? Ada dua sebab utama. Pertama, nak sorokkan parut. Dulu kan selalu ada wabak cacar atau smallpox. Sesiapa yang selamat, selalunya muka akan ada parut berlubang yang kekal. Jadi bedak putih ni gunanya nak bagi kulit nampak licin balik. Sebab kedua, ia lambang status. Kalau kulit pucat, maknanya awak ni bangsawan. Tak payah kerja berpanas bawah matahari macam petani. Dan bedak yang diorang pakai ni ada nama tau. Namanya Venetian Cerus. Bunyi macam gah kan? Tapi bahan utama dia sangatlah bahaya ia dibuat dari plumbum yang dicampur dengan cuka. Betul, plumbum, logam berat beracun yang diorang tipik kat muka setiap hari. So apa jadi? Akibatnya memang ngeri. Bila asyik guna plumbum ni, kulit akan rosak teruk sampai tak boleh pulih, rambut gugur, gigi rosak dan yang paling teruk, keracunan organ dalaman yang boleh bawa maut. Kiranya, diorang ni perlahan-lahan bunuh diri sendiri semata-mata untuk nampak cantik. Dan yang paling tak masuk akal, makin teruk kulit diorang rosak sebab plumbum tu, kulit jadi kelabu, kering, makin tebal pula bedak yang diorang kena pakai untuk tutup kerosakan tu. Nampak tak? Ia satu kitaran yang, aduh, tak ada penghujungnya. Okey, rambut dah, muka pun dah. Sekarang, jom kita tengok gambaran yang lebih besar sikit pasal konsep kebersihan diorang. Atau lebih tepat lagi, kenapa diorang ni tak berapa bersih? Percayalah! anda mesti akan terkejut. Ini fakta betul tau walaupun susah nak percaya. Raja Louis XIV, Raja Matahari yang bina Istana Versailles yang gah tu, dilaporkan mandi cuma tiga kali je seumur hidup dia. Tiga kali? Itu pun sebab doktor yang suruh, bukan sebab dia nak bersih-bersih. Habis tu, macam mana diorang kekal bersih? Ha, konsep bersih untuk diorang ni lain macam sikit. Diorang percaya cukuplah dengan pakai baju dalaman daripada kain linen. Putih ni kononnya boleh serap semua kotoran dengan peluh dari badan. Jadi nak jadi bersih, senang je. Tukar baju dalam tu beberapa kali sehari. Selesai masalah. Dah jarang mandi, mestilah badan berbau kan? So, penyelesaian diorang bukan air dan sabun. Tapi, penyamaran. Diorang akan lap muka dan tangan dengan kain celup alkohol, bawa uncang-uncang kecil berisi herba wangi ke mana-mana dan sembur baju dan wig diorang dengan minyak wangi yang bau dia kuat gila, semata-mata nak lawan bau badan tu. Sekarang, cuba bayangkan. Semua bau ni, bau peluh, bau minyak wangi yang kuat, bau bedak, semua bercampur aduk dalam satu istana yang besar dan sesak. Ha, jom kita masuk sekejap ke dalam Istana Versailles, tengok apa realiti sebenar di sebalik kemegahan dia. Istana Versailles ni memanglah simbol kemewahan, tapi ia juga terkenal dengan bau yang fuh, amat busuk. Bayangkan ada beribu-ribu orang tinggal kat situ, tapi tandas yang betul-betul berfungsi hampir tak ada. Jadi istana tu pada asasnya macam satu perangkap bau yang besar dan cantik. Sebab tak ada tandas, para bangsawan dan tetamu ni akan uh, buang air kat mana-mana je orang sempat. Betul, kat lorong gelap, belakang langsir yang tebal tu, malah kat taman istana pun jadi. Kalau dalam bilik pula, orang guna bekas najis yang dipanggil chamber pot. Lepas tu, apa orang buat dengan bekas najis yang dah penuh tu? Selalunya, orang campak aja isinya keluar dari tingkap, terus ke jalan kat bawah. Sambil tu, diorang akan jerit gardas lo, maksudnya awas air, untuk bagi amaran ke orang yang lalu lalang. Cuba bayangkan macam mana rupa dan bau jalan raya waktu tu. Jadi, inilah kesimpulan dia. Semua penampilan yang kita nampak dalam potret lama tu, rambut palsu yang gah, muka putih sempurna, baju yang lawa-lawa, semuanya tu cuma satu ilusi yang direka dengan teliti. Ia tak lebih dari satu topeng glamour untuk sorokkan realiti sebenar yang penuh dengan penyakit kutu, parut dan kekotoran. Jadi, lepas dah tahu semua ni, persoalannya sekarang, adakah anda akan tengok potret-potret lama ni dengan pandangan yang sama? Rasanya tak kan? Lain kali bila anda nampak muka putih dengan rambut palsu besar tu, mungkin anda akan teringat dan terfikir, apa sebenarnya yang ada di sebalik semua tu?